Hibat dia panggil. Benda yang tak nampak. Tapi, Pahingiap. Rezeki. Tuhan hara. Dan, <clears throat> Doa-doa -do -do Tuhan tak terima. Masya Allah. So, so Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Sedara-sedari yang dikasihi sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah kita banyak bersyukur kepada Allah SWT Pagi hari Jumaat Pagi yang ke lapan ataupun tujuh belah bulan Jamadil Akhir tahun 1443 Hijrah bersama eh, dengan 21 bulan Januari tahun 2022 2500 hadis yang ke-47 dari kitab Ma'alim As-Sunnah An-Nabawiyah dihimpun oleh Al-Syeikh صالح احمد الشامي حديث ينقطع بلوت عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا ايها الناس مروا بالمعروف وانهوا عن المنكر قبل ان تدعوا الله فلا تس فلا يستجيب لكم وقبل ان تستغفروه فلا يغفر لكم إن الأمر بالمعروف لا يرفع رزقا ولا يقرب أجلا وإن الأحبار من اليهود والرهبان من النصارى لما تركوا الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر لعنهم الله على لسان أنبيائهم ثم عمهم البلاء al al hadis ya uh, 338 dan 339 maksudnya wahai manusia ni nabi umum kepada semua umat dia wahai manusia suruhlah yang makruf maknanya yang baik dan larilah yang mungkar maknanya yang jahat sebelum kamu berdoa minta dari Allah maka dia tidak akan menerima doa kamu cer tu kalau dia kita tinggal suruh benda baik dan kita tidak lari benda mungkar. Ingat molek tu doa-doa yang kita dok minta tu tak terima. Nah, sebelum kamu memohon ampun darinya maka dia tidak mengampuni kamu. Allah hak ni pai pibat dia panggil. Benda hak tak nampak tapi pai ngiap rezeki tu hal dan <coughs> doa-doa tu tak terima. Masya Allah Sesungguhnya menyuruh kebaik ke eh, tidak akan menghalang rezeki dan tidak akan mengurang ajal kematian. Gambar dah. Eh? Rezeki insya Allah akan berkat. Dan Allah Ta'ala tak mati dulu manusia belum daripada siapa ajal dia. Kalau sekiranya dia masih lagi duk suruh benda baik dan duk lari benda mungkar. Nabi pun buat misal orang-orang okay, okay, zaman dulu, iaitu nya pokok-pokok Yahudi, pokok Kristian, terutamanya babo-babo pokok dia. Nah, sesungguhnya para padri. Padri, padri ni maknanya babo-babo ataupun orang okay, hak cerdik bijak di dalam agama, pemimpin-pemimpin agama. Padri dari golongan Yahudi dan ahli ibadat dari golongan Nasara ketika mereka meninggal menyuruh kebaikan dan melari dari kemungkaran tinggal belakang tu maka Allah laknat mereka melalui lidah sebutan nabi-nabi mereka nabi-nabi daripada, -nabi daripada Bani Israel zaman dahulu ni pakat laknat belaka ataupun pakat ceng golongi orang-orang cerdik pandai di dalam agama tapi puak-puak dia dok buat sendiri maksiat kalau kita tengok zaman-zaman lain ni orang Minta maaf dah. Orang yang jadi tok guru, babo ustaz sendiri duk main benda-benda hak tak modal. Ha tu. Kalau kita tengok dalam agama asing ni, boleh katakan lagu tu lah timbul dalam berita. Cau awat duk main ngatino. tino. Nah, babo babo di dalam agama Yahudi, agama Kristian pun makai arak, berjudi, duk ngatino tino dan sebagainya. Kita bosenya takut adanya di dalam Islam kita ni. Gatu gani gatu gani. Siapa yang hak lepas-lepas mari doh. Nah kalau sekiranya dia terlibat dengan gatu dengan gani, hak ni kena tobat. Nah, kena tobat dulu dia usah ya, tak ada lain. Melalui lidah apa ni sebutan nabi-nabi mereka kemudian bala bencana meliputi mereka. Allah Taala waktu orang bala ke atas orang-orang Yahudi dan orang-orang Kristian. Tu hadis yang ke-47. Masuk hadis yang ke-48 pula. Hadis muttafaqun alaih dikeluarkan oleh Al-Bukhari dan Muslim. An Usamah bin Zaid radhiyallahu anhu qaal Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul Yuja'u birrajuli rajuli yawmal qiyamati fayulqa finnar. nar fatandaliqu aqtabuhu fil fayaduru kama yaduru al-himaru birahahu Fayajtami'u ahlun nari alaih Fayakulun Ay fulan ma Masha'nuka alaysa kunta ta'muruna bilma'rufi wa tanha'anil munkar Qal Kuntu amurukum bilma'rufi wa la atih Wa anha'kum anil munkari wa atih Hadis ada di dalam Sahih Al-Bukhari 3297 Dan Muslim 2989 Maksudnya dari Usamah bin Zaid radhiyallahu anhu berkata aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda saya serio ni baca hadis ni serio takut kena atas diri sendiri nah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dibawa datang seorang lelaki pada hari kiamat gamalah katanya orang-orang okay, okay. Utamanya orang yang jadi tok guru, babo, ustaz nak bercakan. Orang-orang <coughs> yang ha duduk ceramah-ceramah, hoyak -ceramah, benar-benar kok orang hak baik-baik. Lari orang benar-benar jahat dan sebagainya. Cuba kita tengok deh. isi Nabi nak kata lagu Dibawa datang seorang lelaki pada hari kiamat, kemudian dilontarkannya ke dalam api neraka. Masya-Allah. Tahu lalu dah. Yang jatuh dalam api neraka maka peruknya hancur luluh ke dalam neraka. Tubik peruk ber, apa berelor. Rotuh ni. Dah masuk dalam api neraka. Maka dia berpusing-pusing dalam neraka seperti hema ataupun keledai berpusing keliling pengisar gandum. Ni orang pak kita tak ada buat macam ni. Rasain ambil hammer tu, dia kisar gandung. Dia zaman zaman dulu dia panggil apa? batu giling. Gereh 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 gising apa? repah tu. Kalau orang Arab ni, ia ambil hemah dia ambil hammer dia. Dia pergi bubuh butir gandung di tengah, hammer pun musing. Dia katuk mata hammer ni. Jadi hammer tak tahu katanya dia jalan mana. Duk musing situ. Tuai dia nanti bubuh butir gandung ni tengah. Supaya kita gambar batu giling tu lah. Jadi orang yang duduk dalam api neraka ni, musing dalam api neraka dengan duk bawa perut berela tubik. Masya-Allah. Seksonyo dia. Ahli neraka pun mula berhimpun di sekelilingnya sambil menyoalnya. Tanya. Wahai orang ning, ai fulan. Ha tu, dalam nabi kaya sana. Hei orang ning. Bagaimana keadaanmu? Bukankah engkau di dunia dahulu menyuruh kami membuat kebaikan dan mencegah kami dari kemungkaran? Ni ahli nyaka kecek sama-sama puak dia ni, dengan tok guru dengan babo ni. Ngori hendak ceramah-ceramah, duk mengajar orang pandai kecek lintong semong pet. Orang bijak orang pandai. Masya-Allah, masa duduk atas dunia dulu. Orang itu menjawab ha ni. Dia jawab lagu mana? Yo. Ya. Di dunia dahulu aku menyuruh kamu membuat kebaikan ke, tetapi aku tidak membuatnya. Ha, tengok. Aku pandang suruh tapi aku tak tak amal ini. Aku tak ada buat ni. Pandang royak go tu royak ga ni, tapi aku sendiri tak ada amal ini. Dan aku melarang kamu dari kemungkaran tetapi aku sendiri yang melakunya. Aku sendiri melakukannya. Duk lari orang okay, tak sempat buat. Jangan buat dosa weh, jangan buat dosa. Wah, dia sendiri hadah. Dia sendiri duk gomo, benar-benar hare, makan duit hare. Puak pan dengan benar hare, gotu tu Goni go ni Dia pandai royak kok ge. Ha ni, kalau kita tengok eh, umumnya tengok dalam hadis dan dalam syarah ulama-ulama duk kepada ulama-ulama Yahudi ugamo ugamo Kristian. Tapi kita bosannya takut ada di dalam Islam kita ni pesan ni wal iazu billah nah sebab tu kalau kita kira dengan umum manusia ni Dia ada dosa belaka tiap-tiap orang walaupun pandai ceramah pandai royak pandai tu pandai ni semua orang dia ada pit plat dalam hidup tapi dia kena bertobat lepas tu dalam masa dia duk royak kat orang benar-benar kebaikan ke, ni jangan sampai dia terlupa diri dia sendiri ni Allah Taala royak tanya di dalam Surah Al-Baqarah atamuruna an-nasa bil birri wa tanzawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala taqilun Ayat ni ni tok tong cepok kepada orang Yahudi utama sekali pastu umumlah bukan arti katanya ayat ni khas kepada Yahudi tak termasuk kita Tuhan tanya adakah kamu duk suruh manusia buat baik tapi kamu lupa diri kamu sendiri dan sedang kamu duk baca kitab hari-hari kamu duk baca kitab sepanjang kita kita duk baca Quran hari-hari hari-hari hari, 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 hari. duk suruh orang buat benda baik tapi kita terlupa diri kita sendiri masya-Allah terlupa diri kita sendiri tu hai tanya afala <tuhai> taqilun apa kamu tak guna akal fikiran kamu Ini cuba kita ambil iktibar daripada ayat ataupun hadis ni jadi sebagai botrian kepada kita untuk kita jadikan sebagai cara hidup kita yang betul untuk kita nak betul semua tiap-tiap cara -tiap di dalam kehidupan kita supaya tidak apa tidak punah tidak rosak mari pula bab yang ke-17 al iman wal islam wal ihsan Baknya ime, islam dan ihsan. Ihsan ni makna apa? Susah tak saya nak terjemah Ihsan maknanya kita buat apa-apa wujud jadi ikhlas, molek dan kerana Allah. Islah dengan iman tu kita tahu belaka dah. Ihsan macam itulah Hadis ni dia panjang dah. Kita apa biasa dengar belakangan. Saya baca pun insya-Allah saya nak baca cepat ni. Hadis yang ke-49. An Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu qaal bainama nahnu 'inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dhaata yawmin idh talaa 'alaina 'alaina rajulun shadidu bayadhi thiyaba. شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسنن ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا قال صدقت قال فعجبنا له يسأله ويصدقه قال فأخبرني عن الإيمان قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره قال صدقته قال فأخبرني عن الإحسان قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك قال فأخبرني عن الساعة قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل قال فأخبرني عن أماراتها قال أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان ثم قال ثم انطلق فلبثت مليا ثم قال لي يا عمر أتدري من السائل قلت الله ورسوله أعلم قال فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم هذه هي الدوري للصحيح مسلم نمو ينقلبه مقصودنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه بركاته pada suatu hari ketika kami duduk bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiba-tiba nampak seorang lelaki berpakaian yang sangat putih dan berambut sangat hitam tidak terlihat padanya tanda-tanda perjalanan ni bukan maknanya bukan orang musafir tak? dan tidak ada seorang pun di antara kami yang mengenalinya ada orang kenal seorang habuk maka dia duduk berhadapan dengan nabi sambil menyandarkan lututnya pada lutut Nabi dan meletakkan tangannya di atas paha Nabi. Kemudian dia berkata, "Wahai Muhammad, beritahulah, beritahukan kepada saya tentang Islam." Ha ni hadis ni kita tahu belakang ni, saya baca we bunyinya. Dah, kita biasa ngaji belakang ni. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Islam ialah hendak hendaklah engkau menyaksikan bahwasanya tiada Tuhan yang berhak diibadat kecuali Allah dan dan bahawa Muhammad adalah utusan Allah hendaklah engkau mendirikan salat dan mengeluarkan zakat dan hendaklah engkau berpuasa pada bulan Ramadan dan hendaklah engkau mengerjakan ibadat haji ke Baitullah jika engkau kuasa menjalaninya ini hak cerak-cerak ni rukun Islam lima perkara mari pula orang itu berkata Yo, memang benar. Maka kami merasa hairan kerana dia bertanya dan dia pula membenarkannya. Dia tanya, dia jawab ayatnya oh, betul. Selepas itu dia berkata pula, Beritahukan kepada saya tentang iman. Maka baginda menjawab, Hendaklah engkau beriman kepada Allah, kepada malaikatnya, kepada kitab-kitabnya, kepada para rasulnya, kepada hari kiamat dan hendaklah engkau beriman kepada kadar yang baik dan yang buruk. Ini ruku iman nekalo. Orang itu berkata, yo memang benar. Selepas itu dia berkata pula, beritahukan kepada saya tentang ihsan. Baginda pun menjawab, hendaklah engkau beribadat kepada Allah seolah-olah engkau melihatnya. Jika engkau tidak kuasa melihatnya, tentu sekali dia tetap melihat engkau. Nah, ini makna ihsan. Sebab tu dalam hidup kita ni kena ada semua ihsan ni lah. Eh? Ihsan Maknanya kita takut kepada Allah, Allah Ta'ala ada kukum dulai lebih daripada wong cion pit lagi. Tengok semua kita wakga pun, malaikat ada tulis kiri kani, kiri kani, hani, termasuknya ihsan. Selain daripada rukun Islam, rukun ini kita kena wayak kepada diri kita, rukun ihsan tu adalah penting. Orang itu berkata pula, beritahukan kepada saya tentang hari kiamat. Baginda pun menjawab. Nabi jawab katanya kan, orang yang ditanya tentang hal ini tidak mengetahui dari orang yang menanyanya. Maknanya orang yang tanya tu lebih tahu. Orang yang kena tanya ni tak tahu. Nabi nak ayat katanya, aku tak tahu tapi mung tahu. Sebab Nabi tahu dah katanya, orang yang mari ni iaitu nya malaikat dah, malaikat Jibril. Maka orang itu berkata pula, kalau begitu beritahu kan kepada saya tentang tanda-tandanya. Anis ha, bahagia daripada hak Nabi jawab iaitu nya tanda-tanda hari kiamat. Maka baginda pun menjawab hamba sahaya akan melahirkan tuannya. Ini ha, mula-mula sekali antalid almatu rabbataha. Maknanya orang dulu dia jadi hamba bila dia beranak, anak cucu cicit cocok dia sikit lagi tak jadi hamba dah. Jadi sedagam sah. Jadi maha seti. Padahal kalau yon kepada tok nenek dia, hmm, dulu tok nenek dia hamba tu. Jadi tat orang. Okay. Tapi bawa mari pak rung anak cucu cicit. Masya Allah. Nah, tu sebab tu bila kita tengok orang-orang okay, okay, yang maju nah, dan sebagainya. Kaya-kaya. Tengok-tengok kepada mak pak tok nenek dia dulu. Minta sedekah Ya? Tapi rung anak bukairah. Engkau akan melihat orang miskin berkaki ayam, berpakaian cumpang camping. Pengembala kambing akan menjadi kaya raya. Nah ni, ni no, nak ayat katanya dunia ni rung rung. Orang-orang pun jadi maju dulu jalan kaki ayam Pakai baju carik-carik. Tapi mari rung anak rung cucu masya-Allah. Gapo? Wa umuh tinggi-tinggi. Ha tu. Kaya raya sehingga berlomo-lomo membangun binaan. Buat umuh tinggi, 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 tinggi. Serp, serp tanya lagi mari. Oh, dulu kat dia. Kutik sapoh lah. Tapi rung anak mari. Pelai pen seti. Gitulah. Omar pun berkata. Selepas itu, orang lelaki tersebut pergi. Maka aku bertenang sejenak. dia sebetah. Sebab apa tu? Orang tanya Nabi tu, gira. Kemudian Nabi berkata kepada aku. Wahai Wahai Omar. Tahukah engkau siapakah yang bertanya tadi? Aku menjawab ni, Umar jawab. Allah dan Rasulnya sahaja yang lebih mengetahui. Baginda menjawab, Nabi wayak kepada Umar. Sesungguhnya itulah Jibril. Datang kepada kamu untuk mengajar tentang agamamu. Alhamdulillah. Tak. Nasib baik orang di zaman Nabi ni boleh tengok Jibril. Allah, di zaman lepas ada tu tak ada lah. Tak ada wayak di dalam hadis katanya. Boleh tengok Jibra'i Boleh jumpa Lepas tu Nabi ni Sallallahu alaihi wasallam Boleh kata okay, Kalau boleh Ramadan Nak nak malai Jibra'i mari Baca quran Nabi baca Nabi dengar Nabi baca Jibra'i dengar Tadarus Al-Quran Lepas tu kan umumnya Sahabat-sahabat Dia boleh jumpa dengan Jibra'i Dalam rupa lelaki lah Ha ni Nak katanya Istimewa Orang okay, yang duduk di zamir Nabi sallallahu alaihi wasallam Lepas tu Malaikat Jibra'i Dia turun dalam bulan Ramadan eh. تنزل الملائكه والروح فيها باذن ربهم من كل امر nah malaikat duyu-duyu penuh turun mari ke dunia ni ha ni wallah alam tak nampaklah dan lah. nah, kita percaya yakin katanya malaikat-malaikat turun Begitulah, nah masa pun 22 minit dah jadi ada satu hadis lagi satu hadis hadis yang ke-50 hadis yang ke-51 tu tak ada terjemah lagi Lepas tu tengok lah Nah, insya-Allah saya dah terjemah dah sikit-sikit sikit ya kena girai girai girai, girai gitu. Lepas tu nak dare ke Tengoklah insya-Allah saya usaha dah. We dare pagi hari Jumaat. Eh uh, ni we boleh kita boleh baca hadis eh uh, berikutnya 51, 52 dan sebagainya. Tak sawak klik lagi dah. Kita tak dulu di masjid insya-Allah pada minggu kita boleh buat klik ketah ni. Wassallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya tak ada dua hari